年一度的体坛盛事奥运会可以说是一票难求，就算你买到了机票到了巴黎，也不一定可以顺利进入奥运场馆支持自家的运动员。不过抢不到门票也浇不灭我国人民对于选手的热情支持。一群在巴黎的我国球迷就在羽球赛开打时聚集在场馆外，以独有的方式为选手加油打气。This is the only chance untuk saya pergi support Malaysia di event yang sangat eventful macam ni, Olimpik lagi-lagi. Tapi fikir-fikirkan yang rakyat Malaysia di luar sana sangat mengharapkan kita orang semua untuk pergi tengok dan pergi support atlet Malaysia. Saya cari juga tiket last minute untuk pergi sini walaupun tak dapat tiket untuk masuk, tapi tak apa, kami tetap dapat support Malaysia daripada luar. You've done so well, you come this far. We can do this, we can go for gold, bronze, anything. Let's go. Malaysia can, Malaysia boleh. Dan selamat maju jaya. 球迷纷纷展现出各自的创意为选手加油打气，有的就把我国国旗设计成服装穿在身上，也有人穿上了民族服装展现大马情怀。场馆外气氛是同样的热闹。